unboxing, tapi bukan nak unboxing Shopee tau. Kita nak unboxing produk ready to eat from Adia. So let's go. Kalau korang nak tahu, Adia dah keluarkan 5 jenis produk ready to eat tau. Okay, jom saya kenalkan satu persatu. Yang pertama, kita ada nasi lemak ayam masak merah dan nasi basmati ayam masak merah, nasi basmati dengan rendang daging. Yang ni pula nasi lemak dengan sambal bilis. Dan yang terakhir kita ada nasi basmati dengan rendang ayam. Okey, sebelum saya tunjukkan korang lauk-lauk yang ada dekat dalam pack RT Adia, jom kita tengok apa sebenarnya yang ada dalam pack ni. Jom. Jadi apa yang ada dalam pack ni ready to eat Adia? Yang pertama kita ada nasi. Kita ada lauk, nasi dengan lauk dah lengkap. Dan kita ada heating pad untuk memanaskan lauk. Dan kita juga ada cutlery dan bekas makanan. So tak perlu susah nak cari tinggalan tau. Kita boleh makan dekat depan saya ni. Dah ada 3 lauk, iaitu ayam masak merah, kita ada sambal bilis dan kita ada rendang daging. So saya nak buka tiga-tiga ni, nak makan. So yang pertama sekali dah ada lauk, mesti ada nasi. So jom kita buka nasi dulu. Okay, lauk-lauk ni semua saya dah panaskan tau. Saya rendam guna air panas saja sebab dah siap dimasak tau. Okay, sebenarnya nasi ni pun amat sesuai kalau nak makan 2 orang. Tapi kalau untuk perempuan lah, sebab bagi saya agak banyak tau portion dekat dalam ni. Tada! Okay, dah selesai buka nasi. Jom kita unboxing lauk-lauk dia pula. Okay, ni yang pertama, saya akan buka ayam masak merah. Saya dah buka dah. Okay, jom kita tengok. Kita tuang. Kalau korang nak tengok. Nak rasa bau dia sangat sedap. Bau pun dia sedap. Apa kalau kita makan? Okey, ini merupakan ayam masak merah. Okey, korang boleh tengok kat sini. Okey, ni ayam masak merah banyak tau sebenarnya. Makan seorang pun dah kenyang. Okey, yang kedua, kita nak buka sambal bilis. Okey. Ini sambal bilis. Kita buka. Okey, ni sambal bilis tak korang? Sedap ni bau. Korang kena cuba. Korang tahu. Okey, ni sambal bilis. Ikan bilis dekat dalam ni pun banyak tau korang. Sangat cukup kalau nak makan 2 orang ke. So, ini ialah sambal bilis. Okay. So, last kali kita nak buka rendang daging. Okay, rendang daging ni sebenarnya antara favourite saya tau. Okay, so kita buka dulu. Okay, so kita tuang. Banyaknya. Okey, rendang daging ni banyak tu korang. Nampak tu? Bayangkan kalau makan tengah lapar, masa tu dekat dalam hutan ke, pergi kantin. Ya Allah, boleh licin ni. Okey. So, ini adalah rendang daging. Okey, close up sikit. Okey, so sekarang kita dah ada 3 lauk daripada Adia ni lah. Pack merah tu, sekejap saya tunjuk korang. Okey, tada. Okey, so jom kita start makan. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebenarnya kan kalau korang tak nak panaskan lauk ni pun tak apa, kalau korang malas sangat lah kan. Sebab kadang-kadang ada je yang tak rajin nak panaskan, nak terus makan. Sebenarnya boleh je makan. Tapi alah, panaskan je lah bagi sedap. Makan panas-panas, jadi kita suka makan panas-panas. Okay, yang pertama saya nak try ayam masak merah. Okay, ni ayam ni, ayam masak merah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kena baca doa makan dulu. Amin. Saya perlu menghayati makanan dulu. Sedap. Okay. Ayam masak merah ni. Okay, rasa ayam masak merah ni dia pedas manis tau. Sangat sedap. So untuk korang yang minat sambal, memang bila korang makan ni mesti korang jatuh cinta. Okay. Next kita nak try sambal bilis pula. Banyak ni tau sambal bilis. Banyak kan? Ikan bilis ni pun banyak tau. Okay, selalunya sambal bilis ni kita makan dengan nasi lemak. Tapi hari ni saya makan dengan nasi basmati yang biasa je, yang putih. Dia sebenarnya ketagih tau, ketagih sambal ni. Mungkin lah sebab saya peminat sambal. Korang kena try. Okay, yang last kali kita nak makan rendang daging. So, rendang daging ni sebenarnya favourite tau. Sangat favourite. So, kita nak try, Nampak tu? Okay, so kita makan dengan nasi Daging dia sangat lembut, okay? Daging dia sangat lembut. Rendang pun sedap gila korang. So korang semua jangan lupa untuk try semua produk Adia. Sebab sangat sedap korang. Rugi tak cuba. Saya lepas ni tu nak sambung makan lagi tau. Saya dah makan tadi tapi saya lapar. Okay, so itu sahaja video kali ni. Korang jangan lupa untuk follow IG Adia Kitchen _ and jangan lupa kalau korang nak beli secara online, korang boleh beli melalui Shopee ataupun direct daripada kami sendiri. Jangan lupa untuk follow Adia HQ dekat Shopee. So, jumpa lagi dekat video akan datang. Bye!